kita nak ke Terengganu pula uh, menyaksikan satu bingkisan yang disediakan uh, dari Terengganu saksikan. Lapan kejadian api misteri yang menyebabkan berlakunya kebakaran dalam tempoh 4 bulan menimbulkan kebimbangan kepada keluarga Aslan Abu Bakar. Kebakaran yang boleh berlaku secara tiba-tiba bukan sahaja menimbulkan rasa takut dan bimbang keluarga terlibat malah mereka buntu dan bingung untuk menghalang kejadian itu dari terus berlaku. Lebih-lebih lagi bagi keluarga Aslan Abu Bakar, 58 tahun dan isteri Noraini Kamarudin, 35 tahun serta enam orang anaknya yang masing-masing berumur antara 5 bulan hingga 15 tahun. Bermula dengan kebakaran yang pertama ketika -ke November lepas dan berterusan berselang minggu menyebabkan mereka tidak boleh lena tidur. Gangguan kebakaran misteri yang gagal dikesan puncanya menyebabkan mereka dihantui perasaan takut dan trauma. Banyak kerugian harta benda, perkakas rumah dan pakaian anak-anak hangus di jilat api misteri ini. Ada ketikanya berlaku pada pukul 4 pagi, waktu semua penghuninya nyenyak tidur. Bagi mengurangkan masalah, itu penghuni dan pemilik rumah mendapatkan hikmat pengamal perubatan alternatif. 10 orang pengamal tampil membantu, namun setakat ini belum dapat menghalang daripada kejadian itu terus berulang. Biarpun misteri masih belum terungkai, pemilik rumah juga tidak putus asa untuk membantu dan mengelakkan kejadian sama terus berlaku lagi. Aslan yang hanya mengambil upah sebagai pembantu penjual sayur bergaji hari di pasar cabang tiga Kuala Terengganu tertekan dengan apa yang menimpa keluarganya ini. Kedai keluarga ini yang turut mendapat bantuan Maidam untuk sewa rumah Melayu agar ada pihak yang simpati tampil membantu. Ada pihak mencadangkan agar mereka pindah dan menyewa rumah lain tetapi kadar sewa rumah yang berkaitan dengan sekolah anak-anaknya terlalu tinggi dan menyebabkan beliau sukar untuk berpindah dari rumah sekarang. Oh, saya nak bawa dulu ah, sebab masalah anak nak sekolah ni buat sekolah dekat belakang nak tukar apa ni jadi ada masalah lah ah. Jadi kalau boleh ada pihak mari tampil ah, Kalau ada pihak lah mari, tap, eh, mari sekolah, sukarela, sukarela, kan? sukarela ke nak batu ke ah, buah bak ke apa Sebagai seorang isteri dan ibu yang sepanjang masa di rumah bersama dua orang anak kecil dia mengaku mudah cemas dan panik apabila terhidup bawah asap dan hangit dengan kudrat wanita kalau seorang diri dia tidak mampu memadamkan kebakaran yang berlaku dalam rumahnya itu Sehingga terpaksa meminta tolong dari jiran-jiran terdekat Pada waktu itu keselamatan dan nyawa anak-anaknya lebih penting Lalu hmm, sabuk ya Dengan anak kecil-kecil lagi ha. Gitu Duk mikir sama Kadang-kadang nangis kadang-kadang ha. Nangis seorang kadang-kadang tak tahu Dengan mikir begini ni hmm, Cuba amari eh, Cuba amari Berat cuba ini tidak tahu lah, tak tahu apa yang berlaku. Kita, kita, kita takut tahu semua kita ni. Takut benda api gini, takut besar. Takut kena kanak lagi. Benda gitu, takut bimbang. Asalnya tujuan kami mengunjungi rumah ini untuk menyaksikan sendiri misteri dan punca yang menyebabkan berlakunya kebakaran terhadap rumah keluarga Daif ini. Tetapi tanpa kami jangka isteri aslan, Nur Aini, tanpa berselindung mendedahkan hidup mereka. Lapan beranak ini sumpah membak kata pidalan, sudah jatuh di timpa tangga. Kerana kesempitan hidup beliau sebagai suri rumah sepenuh masa tidak dapat mampu memenuhi impian anak sulungnya untuk meneruskan pelajaran ke tingkatan tiga. Anaknya itu Muhammad Akmal, 15 tahun sudah setahun tidak bersekolah yang asalnya dikaitkan dengan masalah disiplin dan mengakibatkan dia dikenakan tindakan dari pihak sekolah. Biarpun selepas itu anak suruhnya berjanji untuk membuang tabiat lama dan berkali-kali merayu agar dia dapat kembali semula ke sekolah tetapi pendapatan suaminya hanya sekadar cukup makan. Tak ada duit. Ada betul. Ada. ada. nak Louis. makan lagi. Dia nangis nak sekolah apa dia. Hmm. Ha. Magilah datang, magilah datang tu dia. Kita tak tak leh nak buat gitu. Ha. Tak leh nak makan lagi. Sampai tak sekolah dia apa. Cepat tahu tu Baru eh, ni no, ada nak no, nak kerja mai nak kerja mai ke bau nak tanggung mai ya. Biar lah long yak kecil lagi yak. Tak leh tak leh nak kerja kita tak ikut omong lagi ya. Nak no. kerja dia tengok susah kita ni. Masalah ini kami ajukan kepada pengarah pendidikan negeri Safrudin Ali Husin. Beliau seterusnya meluangkan masa mengunjungi rumah keluarga Daif ini dan menyelami masalah keluarga terlibat. Dalam pertemuan itu Jabatan Pendidikan Negeri memberi peluang kedua kepada Adik Akmal untuk meneruskan pelajaran ke tingkatan 3 di Sekolah Menengah Sultan Ahmad Losong. Yang penting tegas Sarafuddin, dia tidak boleh melakukan kesilapan yang sama. Sebaliknya perlu belajar bersungguh-sungguh untuk menanam azam bagi membebaskan kemiskinan keluarga. Dan alung ni eh uh, sedi. Dalong uh, sedi. Ah, alonglah. Kita ah. panggil along ha. Ah. Ah. Tak ada dah ni. Peluang eh. Guna peluang ni untuk mengubah kehidupan. Eh? ni Ha, untuk mengubah kehidupan. Hmm. Uh, semua orang yang berubah, dia akan berjaya. Akhirnya. Tapi Alung ni, Alhamdulillah. Syilah. Kerana semua orang cakna. Hmm. Balik kita cakna. Hmm. mari. Ni Kak T kita. Kak T dengan orang lain. Kita Eh? Jadi Kak akan tolong hmm. ni. Ha, tolong, akan tolong keluarga. jika ada masalah dari segi kewangan. Eh? Tapi Alung kena janji Yang paling penting Alung ni. Eh? Nak berubah ke tak? Eh? Boleh ke tak? Boleh. Pada pertemuan itu, pejabat penyelaras Jeneral Wakaf Mempelam turut menyumbang wang untuk membeli uniform sekolah termasuk barangan keperluan harian yang disampaikan penyelarasnya Saleh Osman. Isni lepas telah lebih setahun beliau tercici dalam pelajaran dengan ditemani ahli keluarga adik Akmal mendaftar semula untuk belajar di Sekolah Menengah Sultan Ahmad. Pengetuanya Encik Salim Abdul Ghani bersama barisan pentadbir sekolah dan pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri mengalu-alukan keputusan beliau untuk kembali ke sekolah semula. Walaupun inilah pertama kali Akmal diberi peluang belajar di sini, dia tidak rasa seperti keseorangan atau terpinggir kerana rakan-rakan sekelas sedia membantu. Beliau ditempatkan di kelas yang punya ramai pelajar yang pandai dan komited sebagai satu suntikan untuk beliau belajar bersungguh-sungguh. Kesempitan hidup pelajar ini akan diberi perhatian oleh pihak sekolah agar masalah yang ditanggung tidak akan menjejaskan pembelajaran remaja ini. Yalah kalau pelajar lain uh, perlu membeli buku dan sebagainya, uh, kita dengan melalui badan uh, apa kebajikan tadi Kita akan cuba sedaya upaya uh, Dan kemungkinan selepas ini pun kita akan tengok Dan insyaAllah JPM pun boleh bantu daripada semasa ke semasa Saya rasa tak ada masalah okay. Dan saya sebagai pegawai disiplin pula pergi ke rumah dia Membantu uh, semampu yang boleh Untuk memberi semangat dan dorongan Mungkin inilah titik permulaan bagi adik Ahmad Untuk mencipta kejayaan dalam bidang pendidikan yang mana dia merupakan anak yatim uh, ibu bapanya agak agak susah jadi kita sama-samalah bantu dengan dorongan oleh tuan pengarah kita yang sangat cakna Sementara itu, mengenai nasib yang menimpa keluarga ini turut mendapat perhatian daripada Esko Kesihatan Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Negeri, Datuk Muhammad Fahimi Yusof. Beliau yang melawat keluarga ini kemudian memaklumkan bahawa ia boleh dibantu menerusi Sekretariat Tabung Darul Iman yang baru dilancarkan oleh Kerajaan Negeri di bawah Tabung Musibah Pada masa yang sama pihaknya juga menawarkan sunik rumah di Taman Yayasan Keluarga Cendering Tapi kita bagi ruanglah untuk uh, beliau berfikir sebab dia akan terlibat dengan bila berpindah ni terlibat dengan uh, masalah anak sekolah masalah tempat beliau mencari rezeki dan sebagainya okay, Tapi kalau uh, beliau bersetuju kita bagi tawaran kepada keluarga kena fikir dulu lah benda tu sebab ah, anak sekolah kan jauh tak, nak nak tukar sekolah tu ke, nak kerja apa oh, jadi kena fikir dulu benda gitu kena bincang dulu dengan isteri ha ah. nyata ada sinar kebahagiaan buat keluarga Daif ini no yusof selamat pagi malaysia